wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat pagi, salam satu Malaysia. Dato' Yang di-Pertua, saya mengucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat daripada Kawasan Pulai. Terima kasih Yang Berhormat. Jawapan kepada persoalan yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat, untuk makluman Yang Berhormat, semua pemberi pinjam wang berlesen di negara ini dikawal selia di bawah Akta Pemberi Pinjam Wang 1951, iaitu Akta 400 ataupun Akta 400. Peraturan-peraturan pemberi pinjam wang kawalan dan pelesenan 2003 dan peraturan-peraturan pemberi pinjam wang pengkompaunan kesalahan 2003, pemakaian akta ini telah pun diperluaskan, Datuk Yang di-Pertua, kepada negeri Sabah, negeri Sarawak dan wilayah Persekutuan Labuan semenjak 1 hari bulan Januari 2008. Dan untuk makluman Yang Berhormat Pulai, sehingga 30 April 2015 terdapat sejumlah 3,455 pemberi pinjam wang ataupun selepas ini saya sebut sebagai PPW di seluruh negara yang dilesenkan oleh kementerian. Semenanjung Malaysia, bagi bilangan lesen yang aktif 2015 sehingga 30 April 2015, bagi Semenanjung Malaysia ialah sebanyak 2,445, wilayah Persekutuan Labuan 5, Sabah 515, Sarawak 490. Dan bagi memastikan pemberi pinjam wang yang dilesenkan di bawah Akta 400 yang beretika sahaja beroperasi di negara ini, Datuk Yang di-Pertua, kementerian dari semasa ke semasa akan menjalankan aktiviti pemantauan dan mengambil tindakan penguatkuasaan seperti berikut. Satu, pemantauan berkala dan pemeriksaan mengejut ke atas premis PPW berlesen, iaitu semua premis PPW berlesen akan dipantau secara berkala sekurang-kurangnya sekali dalam 2 tahun, manakala pemeriksaan mengejut dibuat berdasarkan kepada keperluan dan sekiranya menerima sebarang aduan berasas. Ini bertujuan bagi memastikan supaya aktiviti pinjam wang yang dilaksanakan adalah teratur dan mengikut kepada perundangan Akta 400 serta ketetapan lain oleh pendaftar pemberi pinjam wang. Dan bagi maksud ini, Datuk Yang di-Pertua, satu, senarai semak yang seragam digunapakai oleh pegawai dalam membuat sebarang pemantauan dan turut diadakan adalah serbuan ke atas PPW berlesen yang didapati melanggar peruntukan di bawah Akta 400, terutama untuk mereka yang menggunakan sebarang kekerasan dalam mendapatkan bayaran balik pinjaman. Yang kedua, Datuk Yang di-Pertua, ialah kawalan pengeluaran lesen PPW. Dan selain daripada itu, bagi memastikan supaya lembaga pengarah syarikat pemberi pinjam wang berlesen adalah terdiri daripada individu-individu yang layak dan sesuai selaras dengan peruntukan Seksyen 9 Akta 400, mereka dikendaki menjalani tapisan polis dan mendapatkan pengesahan status daripada Jabatan Insolvensi Malaysia supaya bebas daripada melakukan sebarang kesalahan yang melibatkan penipuan, ketidakjujuran ataupun kesalahan-kesalahan di bawah kanun keseksaan serta bukan seorang yang diisytiharkan muflis. Yang Berhormat Pulai, semakan juga dibuat bagi sebarang kesalahan di bawah Akta Pencegahan Pengubah Wang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan di bawah Akta 613 berdasarkan sinarai yang diedarkan oleh Bank Negara Malaysia. Dan individu yang gagal pada mana-mana peringkat tapisan tersebut tidak dibenarkan untuk dilantik sebagai pengarah kepada mana-mana syarikat pemberi pinjam wang berlesen di negara ini. Dan selain daripada itu, Datuk Yang di-Pertua, kementerian sentiasa memberikan perhatian terhadap sebarang aduan yang diterima daripada mana-mana peminjam ataupun daripada orang ramai dengan menjalankan siasatan terhadap tindakan serbuan ke atas syarikat-syarikat PPW berlesen yang didapati melakukan pelanggaran terhadap akta. Dan untuk makluman ahli Yang Berhormat juga, kementerian juga menjalankan pemantauan ke atas laporan-laporan transaksi aktiviti keuangan yang wajib dikemukakan oleh syarikat-syarikat PPW berlesen sebelum 1 Februari bagi setiap tahun selaras dengan Seksyen 16-1 dan 16-2 dan di bawah Akta Pemberi Pinjam Wang 1951, iaitu Akta 400. Dan tindakan penguatkuasaan ini, Datuk Yang di-Pertua, akan dilakukan
ke atas mana-mana syarikat PPW berlesen yang melanggar kepada mana-mana peraturan ini. Dan kementerian melalui bahagian pemberi pinjam wang dan juga pemegang pajak gadai tidak akan teragak-agak ya untuk mengambil sebarang tindakan terhadap mana-mana PPW yang gagal mematuhi peruntukan perundangan yang sedang berkuat kuasa. Dan antara tindakan undang-undang yang telah pun diambil terhadap PPW ini untuk makluman yang berhormat daripada kawasan Pulai, iaitu yang pertama Seksyen 17A Akta PPW 1951, kesalahan kadar faedah tinggi, denda tidak melebihi RM20,000 ataupun dipenjara selama tempoh tidak melebihi 18 bulan ataupun kedua-duanya sekali. Dan bagi itu bilangan kes pada tahun 2013 sebanyak 62, 2014 sebanyak 97. Dan bagi peraturan dan seksyen di bawah 5-2 Akta PPW 1951, kesalahan menjalankan perniagaan tanpa lesen yang sah, denda tidak kurang daripada RM250,000 tetapi tidak melebihi RM1,000,000 atau penjara tidak melebihi 5 tahun ataupun kedua-duanya sekali. Dan bagi perkara yang ketiga, kesalahan di bawah Seksyen Peraturan 29-B di bawah Akta PPW 1951, kesalahan gangguan ugutan kepada peminjam, denda tidak kurang daripada RM10,000 tetapi tidak melebihi RM250,000 ataupun penjara selama tempoh tidak melebihi 2 tahun dan sebatan kes 2013, 9 kes 2014, ya Umar, 15. Panjang sangat. Ha, memang saya nak maklumkan kepada Yang Berhormat Pulai, kerana ini menjawab kepada persoalan yang dibangkitkan Yang Berhormat Datuk Speaker. Maka dengan itu saya juga ingin memaklumkan kepada Yang Berhormat, sebarang tindakan kepada mana-mana pemberi pinjam wang tidak berlesen atau dikenali sebagai alung terletak di bidang kuasa PDRM. Jawapan kepada soalan yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Pulai. Terima kasih. Ya, Yang Berhormat Pulai. Terima kasih Tuan Menteri. Seperti dimaklumkan, kawasan Pulai bukan Pilai, terletak dalam Bandaraya Johor Bahru. Bandaraya Johor Bahru ni apa ni, ramai dari antara masyarakat ni yang terhimpit dengan kos kehidupan yang tinggi dan banyak terpaksa minjam wang dengan cara kaedah yang diterangkan oleh Timan Menteri tadi. Masalahnya bila dia orang tak bayar, dia orang pakai berbagai teknik termasuk menggunakan alung untuk mengutip balik pinjaman tersebut. Jadi kadang-kadang mereka takut dengan keganasan ataupun ataupun ancaman yang dibuat oleh alung ni. Dan soalan tambahan saya, apakah yang tindakan yang boleh dibuat oleh kementerian untuk menghukum mereka menggunakan alung, syarikat menggunakan alung untuk nak kutip wang ni, dan apa lagi tindakan ataupun tindakan rakyat ya, untuk mereka mendapatkan perlindungan daripada kerajaan mengenai hak dan individu, hak individu mereka sekiranya mereka tak bayar hutang ini. Terima kasih. Terima kasih kepada Yang Berhormat Pulai. Pagi biasalah kadang tersasul. Selagi dia bukan perkataan yang lain tu okeylah. Datuk ini betul. Jawapan ni kena panjang sikit Datuk Yang Berhormat. Kami saya nak jelaskan kepada Yang Berhormat Pulai. Yang Berhormat. Yeah. Ada dua orang yang akan bangun bagi soalan. Okey, insya-Allah. Berbangkit kepada apakah bentuk peruntukan perundangan bagi melindungi kepentingan peminjam seperti yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Pulai tadi. Saya nak memaklumkan Datuk Yang Berhormat, kepentingan peminjam ni adalah merupakan satu keutamaan kepada kementerian, terutama kepada kerajaan bagi dilindungi. Dan maka kerana itu ada Akta Pemberi Pinjam Wang 1951, iaitu Akta 400 yang saya sebutkan secara detail tadi Yang Berhormat. Dan melalui akta ini, Datuk Yang Berhormat, kerajaan telah pun menetapkan perkara-perkara yang perlu dipatuhi oleh semua penggiat industri pemberi pinjam wang, termasuklah kepada kadar faedah yang boleh dikenakan. Dokumen perjanjian standard melarang sekeras-kerasnya penggunaan sebarang kekerasan oleh pemberi pinjam wang kepada peminjam. Dan sekiranya pemberi pinjam wang berlesen atau berlesen ini ataupun alung yang terlibat dalam mana-mana kegiatan yang menyalahi undang-undang, peminjam boleh membuat aduan terus Datuk Yang Berhormat kepada kementerian ataupun kepada pihak PDRM. Dan bagi mereka yang melakukan kesalahan ini boleh dikenakan di bawah tindakan
Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan 2001 yang mengenakan hukuman yang lebih berat atau digunakan untuk mendakwa Cheti Haram atau Alung. Dan akta ini telah pun dipindah, Datuk Eni Petua, pada Januari 2008 supaya kesalahan melibatkan Alung boleh disiasat di bawah akta ini, dan aktiviti mereka berkaitan dengan pengubahan wang haram akan mengenakan denda maksimum sehingga RM5 juta ataupun penjara 5 tahun ataupun kedua-duanya sekali, ya, di atas ke atas mana-mana Alung yang didapati bersalah yang digunakan oleh PPW ini. Dan dua lagi akta yang akan digunakan ke atas Alung, iaitu akta pemberi pinjam wang 1951 dan juga akta pencegahan jenayah 1959. Akta pemberi pinjaman wang 1951 mengenakan denda seperti yang saya sebutkan tadi, Datuk Eni Petua, RM20,000 sehingga maksimum kepada RM250,000 ataupun penjara dan sebatan. Saya nak memaklumkan kepada yang umat, sekiranya ada di antara mana-mana peminjam yang disalahgunakan oleh mana-mana syarikat PPW yang ada, boleh datang kepada kementerian maklumkan ataupun boleh melaporkan kepada pihak PDRM. Terima kasih, Datuk Eni Petua. Yang Muhammad Kulai. Terima kasih Datuk Speaker. Soalan tambahan saya, saya rasa selain daripada ini pemberi pinjaman berlaisen ini yang beroperasi seperti Along, satu lagi masalah yang mereka demukan adalah mereka meletak banting dengan telefon nombor mereka di merata-rata tempat. Jadi saya rasa fenomena ini cukup menjorok mata. Jadi saya nak tanya Timbalan Menteri, apa tindakan yang telah diambil terhadap mereka yang meletak banting-banting dengan telefon nombor mereka, dan sama apa tindakan yang telah diambil, sama ada mereka akanlah di senarai hitamkan atau bantahkan lesen mereka supaya mereka tidak sesuka hati letak itu banting-banting di merata-rata tempat. Terima kasih Datuk Speaker. Terima kasih kepada Yang Berhormat Kulai. Menjawab kepada persoalan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Kulai, apakah tindakan terhadap syarikat PPW berlesen yang mengedarkan iklan-iklan haram? Datuk Eni Petua, salah satu daripada masalah yang dihadapi oleh pihak berkuasa tempatan adalah iklan haram. Dan iklan haram tanpa lesen ataupun permit yang dipasang, yang dilekatkan di kawasan-kawasan pihak berkuasa tempatan. Dan antaranya ialah yang dikeluarkan oleh mereka yang tidak bertanggungjawab ini. Jadi saya nak memaklumkan kepada Yang Berhormat, Jabatan Kerajaan Tempatan telah pun mengedarkan surat arahan kepada semua pihak berkuasa tempatan dan kerajaan negeri pada 26 hari bulan Mei 2009, ya, dan sekali lagi pada 12 Ogos 2009 supaya pihak berkuasa tempatan mengambil tindakan mengenal pasti kesahihan nombor telefon yang dipaparkan dan kemudian menyerahkan kepada tindakan SKMM. Pihak SKMM akan mengambil tindakan untuk membatalkan talian telefon. Sebagai langkah seterusnya, pihak PBT bolehlah mengambil tindakan undang-undang, ya, ke atas pihak yang dikenal pasti. Dan selain daripada itu, Datuk Eni Petua, bagi menambah baik proses pembatalan nombor telefon pada iklan haram, JKT dengan kerjasama pihak SKMM telah pun menyediakan SOP yang akan digunapakai secara seragam oleh semua PBT. Dan SOP ini telah pun dikemukakan kepada kerajaan negeri dan pihak berkuasa tempatan Yang Berhormat Kulai pada 25 Ogos 2011 dan mula dikuatkuasakan pada 1 Oktober 2011. Dan selain daripada itu, Datuk Eni Petua, tindakan penguatkuasaan juga boleh diambil secara berterusan, ya, melalui undang-undang sedia ada seperti yang saya sebutkan dalam jawapan yang panjang lebar tadi, iaitu Akta Pemberi Pinjam Wang 1951 di bawah Akta 400, Undang-Undang Kecil Iklan dan juga Undang-Undang Kecil Vandalism. Dan jika sabit kesalahan, boleh ditahan kerana menampal iklan haram dan boleh dikenakan hukuman denda maksimum sebanyak RM2,000. Ini antara perkara-perkara yang dilakukan oleh pihak kementerian. Terima kasih Datuk Eni Petua. Tuan Ahmad Kelabakan. Kalau tidak bayar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk Speaker, terima kasih. Nampaknya bila kita dengar jawapan daripada Timbalan Menteri, semuanya indah belaka. Tetapi yang dalamannya Timbalan Menteri tidak tahu. Di Sabah, seperti mana yang dinyatakan tadi, 500 lebih lesen dikeluarkan. Tetapi kementerian tidak tahu lesen yang dikeluarkan, lesen yang tidak ada lesen pun ada. Jadi saya mau tahu setakat ini berapa banyak
syarikat atau alung yang sudah ditangkap di Sabah? Itu saya mau tahu. Jawab. Tak perlu mic. Datuk ini betul. Yang berhormat, bila kementerian memberikan jawapan ya terhadap tindakan-tindakan pemantauan dilakukan, saya dah jelaskan tadi ya secara panjang lebar kepada jawapan, iaitu tindakan diambil kepada mana-mana ya syarikat pemberi pinjam wang PPW pelesen, dan itu dilesenkan di bawah kementerian, dan kepada mana-mana syarikat yang tidak berlesen ni yang berhormat, itu adalah di bawah tindakan PDRM ya. Dan seperti mana yang telah saya maklumkan tadi, langkah-langkah untuk kita membendung ya kepada mana-mana pemberi pinjam wang yang tidak berlesen telah pun saya jelaskan secara tepat tadi, dan secara jelas kepada soalan yang telah pun dibangkitkan oleh yang berhormat. Dan buat masa ini tindakan yang telah pun diambil ke atas nantilah sekejap, janganlah macam tu. Tindakan yang telah pun diambil ke atas syarikat-syarikat yang setakat ini pemantauan menampakkan bahawa tidak ada masalah ke atas syarikat-syarikat yang telah pun dilesenkan, dan mana-mana yang telah melakukan kesalahan yang berhormat telah pun diambil tindakan ya dari segi peraturan-peraturan yang ada di bawah akta, dan saya akan memberikan secara detail kepada yang berhormat. Terima kasih. Sejemput yang Muhammad Tuan sebenarnya Jeff. Yang sebenarnya rakyat tidak tahu yang berlesen dan ya, tidak berlesen ya, mereka ya, tidak tahu setakat itu yang Muhammad. Sejemput yang Muhammad Tuan Jeff Oi Chuan On. Datuk Sri Doktor Yang Dipertua, soalan saya nombor 2. Ya, sila Imam Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Datuk Sri Speaker, dan juga terima kasih kepada Yang Berhormat Julutung yang menanyakan soalan. Datuk Sri Yang Dipertua, saya mohon untuk menjawab pertanyaan ini bersekali dengan pertanyaan daripada Yang Berhormat Julutung juga bertarikh 8 Jun, kerana ia menyentuh perkara yang sama, iaitu berkenaan dengan lebar jalur ataupun bandwidth. Ya, sila Yang Mat. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, Malaysia Internet Exchange ataupun MyIX merupakan sebuah infrastruktur neutral yang membolehkan trafik internet tempatan terus kekal dalam negara dengan mempromosikan dan membenarkan kerjasama secara terus sesama pembekal perkhidmatan internet ataupun ISP dan pembekal kandungan internet tempatan dan antarabangsa melalui peering. Sejak dilancarkan pada Disember 2006, MyIX telah mengalami perkembangan yang sangat positif dari segi keahlian dan penggunaan lebar jalur. Pada Mac 2015, sejumlah 78 entiti telah pun membuat pertukaran trafik di MyIX dan mencatatkan bacaan trafik tertinggi, iaitu 88.67 gigabits per second. Daripada 78 entiti tersebut, 12 entiti adalah syarikat-syarikat antarabangsa seperti Google Inc, Facebook Inc, Microsoft Corporation, Akamai Technologies dan Amazon Com Inc. Oleh itu, adalah tidak benar dakwaan yang dilontarkan oleh ahli Yang Berhormat Julutung. Bahkan penubuhan MyX telah berjaya mengurangkan kebergantungan PISP terhadap lebar jalur antarabangsa dalam mengakses kandungan internet tempatan. Di samping itu, MyX juga merupakan salah satu faktor untuk syarikat-syarikat antarabangsa seperti Facebook dan Akamai untuk beroperasi di Malaysia. Pelaksanaan inisiatif rangkaian pusat data ataupun Inter Data Center dengan izin fasa 1 yang merangkumi pusat data di Cyberjaya mempunyai beberapa objektif penting yang dapat merangsang pembangunan industri pusat data di negara ini. Salah satu daripada objektif tersebut adalah untuk mengurangkan kos bandwidth kepada pengusaha pusat data sebagai galakan kepada penyedia perkhidmatan pusat data di Cyberjaya untuk lebih berdaya saing dan setara dengan pusat data di rantau Asia seperti Singapura dan juga Hong Kong. Inisiatif rangkaian pusat data di Cyberjaya ini merupakan salah satu cara untuk merangsang penurunan cost bandwidth melalui aggregation dengan izin dan pembelian secara pukal ataupun bulk purchasing. Inisiatif fasa 1 di Cyberjaya ini mampu membentuk satu ekosistem yang mampan dan menarik minat pelabur luar, terutamanya pembekal kandungan digital dan perkhidmatan serantau untuk membuat pelaburan dan bekerjasama dengan pusat data. Inisiatif seperti ini akan membantu mencapai hasrat negara kita untuk meletakkan Malaysia
sebagai hub pusat data serantau yang merupakan matlamat entry point project ataupun izin EPP di bawah program transformasi ekonomi. Sekian, terima kasih. Ya, Majlis Tung. Terima kasih Yang di-Pertua, terima kasih Timbalan Menteri. Yang di-Pertua, saya minta supaya Timbalan Menteri dapat membekalkan statistik dan pecahan yang sepenuhnya mengenai peering yang telah dibuat oleh gergasi antarabangsa seperti Facebook, Google dan sebagainya dari segi pecahan gigabit yang telah dipesan. Saya nak tanya kepada Timbalan Menteri, adakah Kementerian setuju bahawa faktor daya saing ini merupakan sesuatu yang begitu penting untuk menetapkan bahawa kos pautan backhaul dan juga kos bandwidth itu turut dapat membayangkan harga pasaran antarabangsa bukan saja di rantau sini ataupun bukan saja di Malaysia. Jadi adakah Kementerian setuju bahawa sudah sampai masanya kita membuat rombakan semula kepada Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 ataupun Akta 588 supaya unsur-unsur anti-competitive, unsur-unsur anti-competitive Competition Act itu dapat dikikis supaya Malaysia akan turut menjadi satu hub kandungan bukan saja di rantau Asia Tenggara, malah di seluruh dunia supaya kita menjadi sebuah negara yang berteraskan knowledge economy yang lebih ketara. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Jelutong. Saya lihat ada dua persoalan yang ditimbulkan oleh Yang Berhormat Jelutong. Yang pertamanya berkaitan dengan pembekalan statistik, insyaAllah saya akan bekalkan selepas ini kepada Yang Berhormat Jelutong. Dan pada masa yang sama, ingin saya berkongsi dengan Dewan Yang Mulia ini bahawa dengan adanya konsep MyX ni, ia membolehkan prestasi kita untuk mengakses kandungan internet tempatan dapat dipertingkatkan ke tahap optimum kerana kita tidak perlu melalui antarabangsa. Dan dan sebenarnya dengan adanya IDC yang saya maklumkan tadi, pada masa yang sama, menurut rekod yang saya dapat, dia telah mendapat mengurangkan kos. Kalau kita lihat dari segi current market rate yang telah dijelaskan, lebih kurang dalam 21,000 hingga 23,000 per gigabit per second. Tapi dengan adanya inter data center ini, telah membolehkan harga berkurangan kepada sejumlah 6,800 per gigabit per second. Dan persoalan yang ketiga berkaitan dengan pindaan akta. Ya, untuk makluman Yang Berhormat Jelutong, sebenarnya pihak kementerian melalui dengan SKMM, kita sedang duduk bersekali, kita tengah mengkaji secara keseluruhan putukan akta yang sedia ada, bukan sahaja berkaitan dengan media sosial, tapi juga berkaitan dengan aspek-aspek pembangunan, termasuklah isu yang berkaitan dengan competition dan sebagainya. Terima kasih. Yang Berhormat Rompin. Ya. Tuan Yang Berhormat, saya ingin bertanya dua perkara. Secara mudahnya, percentage dari segi bandwidth penggunaan Malaysia berbanding dengan Singapura dengan Hong Kong, berapa persen secara mudahnya? Dan yang kedua, adakah kita seperti yang ditanyakan oleh Jelutong, adakah kita ingin mengubah kita punya akta untuk mengadakan penguatkuasaan secara khusus jika company-company yang kita rasa patut menggunakan kita punya perkhidmatan tidak menggunakan perkhidmatan. Kita membina highway yang cantik, tapi bila nak keluar highway, dia keluar ikut tool orang lain. Jadi ini merugikan dari segi industri komunikasi dalam negara kita. Mengenai persoalan pertama iaitu Singapura dengan Malaysia, saya rasa saya dah telah menjawab bahawa ni di minggu yang lalu. Dan yang berkaitan dengan pindaan keperluan berkaitan dengan pelesenan, untuk makluman ahli Yang Berhormat, sebenarnya seperti yang saya maklumkan tadi, kita dalam proses pindaan akta secara keseluruhan, dan dari segi keperluan untuk pendaftaran, memang kita perlukan setiap pemberi perkhidmatan yang ingin menawarkan perkhidmatan di Malaysia adalah memerlukan keperluan untuk mendapatkan lesen. Kerana kalau kita lihat dari skop akta yang ada, dia ada empat perkara, iaitu pertamanya economic regulation dengan izin, social regulation,
technical regulation and consumer protection. So dengan adanya empat komponen ini membolehkan dan memerlukan apa-apa perkhidmatan yang ingin disediakan melalui Malaysia memerlukan keperluan perlesenan. Terima kasih. Sejumput yang Muhammad Datuk Seri Rizal Merikan bin Naina Merikan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera Tuan Yang Dipertua, soalan saya nombor 3. Ya, sila Yang Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Kepala Patas atas soalan yang berkaitan dengan penyertaan Malaysia dalam lembaga eksekutif UNESCO. Datuk Seri Yang Dipertua, untuk makluman Ahli Yang Berhormat, lembaga eksekutif UNESCO merupakan badan kedua tertinggi yang bertanggungjawab mengubah dasar UNESCO serta bertindak selaku badan pengilir sekretariat UNESCO dalam melaksanakan program dan aktiviti organisasi tersebut. Melalui keahlian dalam kerusi lembaga eksekutif UNESCO, Malaysia dapat memainkan peranan yang penting untuk terus membantu negara-negara kurang membangun atau least developed countries dengan izin dan negara kepulauan kecil atau small island developing states dengan izin, serta mengetengahkan amalan terbaik dan usaha-usaha Malaysia dalam bidang kompetensi UNESCO, iaitu pendidikan, komunikasi, kebudayaan, sains dan sains sosial dalam kalangan negara anggota UNESCO. Di samping itu, kesan positif yang boleh diperolehi dengan penyertaan Malaysia di dalam UNESCO Executive Board 2015 hingga 2019 adalah seperti berikut. Yang pertama, meningkatkan visibility dan pengaruh Malaysia di peringkat dunia. Yang kedua, sumbangan dan penglibatan aktif dua pusat kategori dua UNESCO di Malaysia sebagai antara pusat kategori kedua UNESCO yang berjaya, iaitu International Science, Technology and Information and Innovation Center for South-South Cooperation dengan izin dan the Regional Humid Tropics Hydrology and Water Resources Center for Southeast Asia and the Pacific Kuala Lumpur dengan izin. Kejayaan ini bakal membantu Malaysia meraih sokongan negara anggota G77 serta rantau Asia dan Pasifik. Dan yang ketiga adalah untuk berkongsi amalan baik dan usaha-usaha Malaysia dalam bidang pendidikan melalui Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM 2013 hingga 2025 dan Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia Pengajian Tinggi PPPM PT 2015 hingga 2025. Yang keempat, berkongsi idea dan pendapat dengan negara anggota UNESCO berkaitan bidang kompetensi, iaitu pendidikan, komunikasi, kebudayaan, sains dan sains sosial, dan berkongsi pengalaman Malaysia dalam usaha perpaduan antara kaum dan agama. Dan ini memang selaras dengan matlamat UNESCO untuk mewujudkan intercultural dialogue dengan izin. Selain daripada itu, keahlian Malaysia boleh mencorak dan mempengaruhi keputusan-keputusan dasar di UNESCO. Sekian, terima kasih. Yang Muhammad Kepala Batas. Terima kasih kepada Yang Muhammad Menteri di atas jawapan. Keahlian kita di Executive Board di UNESCO ni menjadi signifikan. Kita dah jadi 4 kali sebelum ini, tapi dalam kita nak memasuki the final lap of sebelum kita capai 2020, saya rasa keanggotaan kita ni menjadi cukup signifikan. Soalan saya lah, apakah kita akan ada ruang untuk meneliti dan melihat sebagaimana yang disebut oleh Muhammad Menteri itu best practices yang diamalkan dalam bidang-bidang pendidikan
negara-negara yang boleh dijadikan sebagai sandaran untuk kita ikuti, seperti kalau TVET di Germany, vocational dan trainingnya. Kalau di United States of America, dari segi sekolah yang berteraskan industri seperti program PTEC di mana IBM menjadikan trust kepada sekolah-sekolah di New York. Kalau di Singapura, Japan dan Hong Kong, kecemerlangan dalam bidang matematik dan sains. Jadi apakah Kementerian Pendidikan akan melihat bila ada dah kita di UNESCO tu, kita akan ada bidang yang dianggap sebagai niche di mana Malaysia akan dinilai dan juga akan dikenali bukan hanya dalam negara tetapi juga untuk membantu negara-negara anggota yang lain seperti mana yang disebut G70 tadi. Terima kasih. Terima kasih yang berhormat yang berkaitan dengan kepitaraan Malaysia, dan sekiranya kita dapat keahlian dalam lembaga eksekutif UNESCO, saya rasa bahawa sumbangan dari Malaysia ada berkaitan dengan leadership dan sistem untuk menjaga kebajikan guru khasnya dalam satu konsep of moving up without moving out dari segi kenaikan pangkat. Dan memang sistem ini tidak diwujudkan di negara yang lain, dan saya masih ingat apabila ini dibentangkan di satu forum guru di Cape Town. Memang ini menjadi satu perkara yang sangat diminati oleh peserta-peserta, dan di mana kita sudah wujudkan satu sistem yang begitu istimewa untuk menghargai atau memberi penghargaan kepada guru-guru. Selain daripada itu, kejayaan Kementerian Pendidikan Malaysia ada berkaitan dengan mewujudkan satu institusi yang hanya memberi latihan kepada kepimpinan, dan iaitu Institut Aminuddin Baki. Jadi ini memang sudah menjadi satu kepitaraan, dan tidak dinafikan bahawa banyak negara yang adalah ahli dalam UNESCO sudah hantar pihak pengetua atau pihak guru-guru untuk ikut kursus ini. Sekian, terima kasih. Ya, Mas Redang. Terima kasih, Pak Speaker. Soalan tambahan saya seperti berikut. Salah satu tanggungjawab penting Executive Board UNESCO ialah untuk mencadangkan Sustainable Development Goal untuk United Nations untuk menggantikan Millennium Development Goals yang akan habis pada tahun 2015. Jadi jikalau Malaysia berjaya untuk masuk ke Executive Board, apakah cadangan yang Malaysia boleh memberikan kepada sebagai salah seorang ahli Executive Board supaya boleh menambah baik dan memberi satu Sustainable Development Goal dari segi pendidikan yang lebih menyeluruh dan lebih sesuai untuk tahun 2020. Terima kasih. Terima kasih yang berhormat. Soalan yang berkaitan dengan sustainability, dan memang dalam perancangan sekiranya Malaysia dapat keahlian dalam lembaga eksekutif, jadi inisiatif yang akan diambil ada berkaitan dengan dalam implementasikan Itchen Declaration yang telah dimuktamadkan semasa World Education Forum dengan izin 2015 di Incheon, Korea pada 19 hingga 22 hari bulan Mei lalu, dan agenda keutamaan Incheon Declaration ada berkaitan dengan sustainability of development dengan izin, dan inclusive dan equitable education and lifelong learning for all. Dan apabila kita sebut tentang lifelong learning for all, ini memang ada berkaitan dengan satu fokus yang diberikan kepada TVET atau Teknik Vocational Education Training. Dan antara program yang sedang dalam perancangan ada berkaitan dengan Ministerial Asia Pacific Conference on Early Childhood Care and Education yang dijadualkan pada suku tahun pertama 2016 di Malaysia, dan Sustainability of the Development of Education or on the other policies is definitely in the pipeline if Malaysia gets into the executive chair. Sekian, terima kasih. Ya, yang menghormati Ibu Barat. Terima kasih, Dr. Sri, Dr. Speaker. Soalan tambahan. United Nations Education Scientific and Cultural Organization, UNESCO,
memainkan satu peranan yang besar sejak ia ditubuhkan. Tapi berkaitan dengan negara kita, kalau kita tengok purpose di mana ia dimulakan adalah untuk kolaborasi internasional dan juga pelajaran sains dan culture, dan juga untuk memantau dan memberi peranan yang besar kepada hak asasi. Dan soalan saya adalah, apakah peranan kerajaan dan kementerian khususnya kepada anak-anak kita supaya mempromosi hal ehwal isu hak asasi, dan setakat manakah kita telah mencapai target tersebut, dan apakah yang kita telah pelajari dari UNESCO setakat ini? Terima kasih Yang Berhormat atas soalan yang berkaitan dengan hak asasi, dan ini memang merupakan salah satu dasar di UNESCO. Khasnya dalam satu dasar di mana kita kata ini adalah EFA dan ini ada berkaitan dengan Education for All. Jadi dalam dasar ini memang hak asasi disentuh dan dibincang, dan memang melihat sejauh mana hak asasi atau prinsip hak asasi dapat diaplikasikan. Sekian, terima kasih. Ya, saya tidak melihat ataupun yang memasukkan tidak berada di dewan pada ketika ini untuk soalan nomor 4. Seterusnya sejemput Yang Berhormat Datu Haji Zainuddin bin Ismail. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Datuk Seri Speaker. Senyum sikit pagi ini. Ya, senyum selalu Yang Berhormat. Yang Berhormat Datuk Seri Speaker, soalan saya nombor 5. Ya, sila Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Tuan Yang Dipertua, terlebih dahulu izinkan saya untuk menjawab bersekali soalan ini dengan beberapa pertanyaan yang telah dibangkitkan oleh Yang Berhormat Parit pada tarikh 8 Jun 2015 dan Yang Berhormat Kuala Selangor pada tarikh 11 Jun 2015. Ya, sila Yang Berhormat. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Tuan Yang Dipertua, Yang Berhormat Jelebu dan Yang Berhormat Parit telah membangkitkan isu rasional pihak Kementerian Pertahanan menerapkan modul teknikal dan vocational dalam PLKN. Sebagai makluman Yang Berhormat, semasa tempoh penangguhan PLKN yang telah dilaksanakan pada tahun ini, seperti mana yang telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, pihak kementerian telah melaksanakan makmal transformasi PLKN bermula pada 22 Februari hingga 27 Mac 2015 bagi mendapatkan pelbagai pandangan dan cadangan dari pelbagai pihak untuk menambah baik pelaksanaan PLKN pada masa hadapan. Hasil daripada makmal ini telah dicadangkan bahawa selain mengekalkan elemen dan trust PLKN, latihan PLKN sedia ada, elemen-elemen kemahiran atau soft skill dan hard skill akan digabungkan di dalam modul latihan PLKN yang baru ini. Rasional bagi cadangan memasukkan dan menerapkan modul kemahiran teknikal dan vocational di dalam program latihan PLKN adalah sebagai persediaan kepada keperluan kerjaya pelatih sekiranya mereka tidak berpeluang menyambung pelajaran di mana-mana institusi pengajian tinggi sebaik menamatkan latihan PLKN. Pelatih akan diberikan pendedahan berkaitan bidang kemahiran sewaktu di dalam kamp dan diberi pilihan untuk meneruskan latihan kemahiran di institusi latihan kemahiran sebaik menamat latihan PLKN. Penerapan modul kemahiran teknikal ini adalah merupakan usaha kerajaan bagi memenuhi keperluan pasaran kerjaya dalam bidang kemahiran. Bagaimanapun, beberapa kajian terperinci berkaitan masih lagi perlu diperhalusi dengan agensi-agensi yang terlibat sebelum
cadangan ini dibentangkan dan diluluskan oleh jemaah menteri. Pelaksanaan program latihan khidmat negara yang baru adalah berasaskan kepada dua fasa, iaitu fasa pertama program yang dilaksanakan selama 8 minggu di dalam kem PLKN yang melibatkan pelaksanaan modul bersepadu yang merangkumi aspek kepimpinan, soft skill, patriotism, perpaduan dan juga pembinaan karakter. Dan pada fasa ini juga pendedahan awal kepada latihan kemahiran akan diberikan dan pihak JLKN akan menjalankan aptitude assessment dan membuat profil kerjaya kepada setiap pelatih berdasarkan minat dan kecenderungan Malaysia, kecenderungan mereka. Dan fasa kedua, pada masa ini pelatih yang berminat akan untuk meneruskan latihan kemahiran akan mengikuti latihan yang dilaksanakan di institusi latihan kemahiran yang terpilih, dan tempoh latihan adalah bergantung kepada bidang serta tahap pensijilan yang ditawarkan oleh institusi latihan kemahiran yang dipilih. Sijil pengiktirafan akan dikeluarkan secara bersama oleh Jabatan Latihan Khidmat Negara dan institusi latihan kemahiran yang berkenaan. Tuan Yang Dipertua, bagi pertanyaan yang berhormat Kuala Selangor berkaitan dengan elemen-elemen baru yang ditambah nilai kepada modul PLKN ini, pihak kementerian telah menerima pelbagai cadangan penambahbaikan hasil daripada makmal transformasi PLKN seperti mana yang saya sebutkan tadi. Antara aspek yang dicadangkan ialah penambahbaikan modul yang lebih komprehensif dan menyeluruh yang diterapkan di semua peringkat aktiviti latihan yang digunapakai dalam silibus pengajaran di PLKN. Penambahbaikan modul ini adalah untuk meningkat dan mengukuhkan semangat cintakan negara dan perpaduan, dalam masa yang sama melahirkan pelatih yang terpilih untuk menjadi pelatih yang berkemahiran dan dapat menyumbang kepada pembangunan sumber di Malaysia. Puan Yang Dipertua, seperti mana yang saya jelaskan tadi, modul trust seperti fizikal, kenegaraan, pembinaan karakter dan khidmat komuniti yang mana banyak memberi impak kepada objektif pelaksanaan PLKN tetap dikekalkan dan dimurnikan agar selari dengan hala tuju PLKN pada masa hadapan. Adalah diharapkan dengan penambahbaikan modul baru ini akan melahirkan pelatih PLKN yang komprehensif dan menyumbang kepada pertambahan belia yang berkualiti dan merupakan modal insan yang telah dinilai tambah dalam prospek pasaran kerjaya sedia ada. Sekian dan terima kasih. Yang Majlis Bu. Terima kasih Datuk Seri Speaker. Terima kasih kepada Menteri di atas jawapan yang diberikan. Saya melihat penambahbaikan yang sentiasa dilakukan oleh kerajaan dalam program PLKN ini merupakan sesuatu yang sewajarnya. Cuma kebimbangan saya ialah daripada jumlah remaja yang seharusnya layak dipanggil untuk latihan ini yang boleh diberi peluang sekitar 16-20% daripada mereka yang sepatutnya berpeluang menerusi pilihan komputer secara random itu. Jadi oleh kerana itu program latihan yang ada itu nampaknya sudah ditambah dengan latihan teknikal dan sebagainya. Saya bimbang PLKN ini tersasar daripada tujuan asal ditubuhkan dulu untuk melahirkan remaja yang punya semangat patriotisme, jati diri dan cintakan kepada negara yang dikehendaki. Tetapi telah mula menjurus ke arah mengambil alih tugas-tugas institusi latihan yang ini sudah banyak ada sebenarnya. Jadi saya punya pandangan seharusnya kementerian ataupun PLKN ini menumpukan kepada pembinaan negara bangsa, pembinaan golongan remaja yang keterampilan, jati diri dan semangat cintakan negara itu yang perlu diutamakan. Dan apakah kementerian
melihat model-model negara lain, umpamanya di Singapura. Bukan saya suruh meniru Singapura, tetapi harus teliti beberapa model di negara lain yang ada program yang sedemikian rupa. Kalau di Singapura, semua remaja yang berumur 18 tahun ini pada peringkat awalnya memang diwajibkan menyertai kerahan negara selama setahun ataupun dua tahun, dan mereka ditempatkan bersama dengan latihan tentera, polis dan pasukan-pasukan beruniform yang lain selama itu. Kemudian mereka itu akhirnya akan menjadi diserapkan dalam sukarelawan ataupun pasukan tentera sukarela. Jadi boleh dipanggil bila-bila masa. Jadi inilah sebenarnya yang dikenaki, diperlukan oleh negara bagi membentuk belia generasi akan datang. Soal latihan teknikal ini saya fikir harus ditimbang semula, kerana sudah banyak institusi memberikan latihan ini, dan dalam tempoh 3 bulan latihan itu saya tak fikir kita mampu memuatkan segala-galanya kepada pemikiran remaja ini dalam tempoh yang sedemikian. Jadi saya minta pandangan dan penjelasannya, Bapak Menteri. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Jelebu, di atas keprihatinan terhadap isu transformasi PLKN ini. Beberapa isu yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat itu adalah merupakan yang kita memang telah pun ambil kira di dalam plan transformasi ini, kerana dalam plan transformasi ini kita telah pun mengadakan satu lab yang melibatkan pelbagai pihak di dalam pelaksanaannya, iaitu melibatkan 35 agensi kerajaan, 24 corporate ataupun private companies dan juga NGO yang terlibat, yang memberikan pandangan di dalam usaha untuk melaksanakan transformasi ini. Saya ingin nyatakan di sini bahawa kebimbangan Yang Berhormat itu bukanlah sesuatu yang boleh di menjadikan sesuatu yang berasas, kerana saya ingin nyatakan di sini program ini adalah merupakan program yang berasaskan kepada program yang telah pun dilaksanakan sebelum ini, iaitu ianya hanya ditambah baik. Dalam erti kata, dalam kalau dahulu mereka mengadakan program ini adalah 3 tahun, tetapi sekarang kita sediakan 3 bulan, tetapi pada ketika ini kita mencadangkan hanya kepada 2 bulan untuk modul-modul yang melibatkan kenegaraan, pembinaan karakter, fizikal, khidmat komuniti, integrasi, kerohanian dan kolaborasi, yang merupakan modul asas PLKN dan ianya adalah merupakan sesuatu yang terkandung di dalam akta PLKN itu sendiri. Tetapi dengan mengambil kira setelah 10 tahun program ini dilaksanakan dan keperluan semasa pun memerlukan lebih ramai anak-anak muda kita yang menjadi modal insan yang berkemahiran. Kerana kalau kita tidak dapat menambah peluang-peluang ini, kita akan ketinggalan khususnya modal insan di dalam negara kita. Oleh sebab itu, kerajaan telah memikirkan bahawa keperluan untuk mewujudkan satu program offshoot, iaitu bukan daripada 2 bulan yang telah disediakan tu, cuma dalam peringkat 2 bulan tu dia akan sediakan dari segi pendedahan awal, tetapi selepas mereka tamat daripada PLKN itu, mereka yang berminat akan diserapkan untuk menyertai program PLKN yang melibatkan aspek-aspek kemahiran ataupun menambahkan value added kepada modal insan, khususnya belia-belia kita yang tidak ada kemampuan untuk menyambung pelajaran ke universiti, dan mereka memerlukan career di dalam hidup mereka. Jadi itulah yang saya ingin menjelaskan di sini. Cuma Yang Berhormat ada menyatakan bahawa ianya harus mungkin meniru daripada negara-negara lain, khususnya Singapura. Tapi yang ingin saya jelaskan di sini, matlamat PLKN di Malaysia sememangnya tidak sama dengan negara-negara lain seperti Singapura ataupun Taiwan, kerana ianya lebih kepada bersifat military conscript bagi maksud pertahanan negara. Tetapi pendekatan kita adalah lebih holistik, bukan sahaja untuk melahirkan mereka sebagai insan yang mempunyai semangat patriotisme,
yang tinggi, tetapi mereka juga mempunyai kemahiran-kemahiran yang boleh digunakan bagi menambah baik kerjaya mereka di, untuk masa hadapan. Saya fikir itu adalah merupakan satu pendekatan yang lebih holistik. Terima kasih. Yonan Kota Baru. Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua. Terima kasih Menteri yang beri jawapan. Saya berminat untuk mengukakan dua soalan berkaitan dengan PLKN ini. Satu soalan ya, Yang Amat. Ya, satu pandai soalan yang digabungkan. Ah ya, saya pandai buat. Ya, Yang Amat, Datuk Speaker, kalau kita lihat PLKN ini dari sudut sistem pemilihannya, dikatakan ianya dibuat secara pemilihan secara rawak atau random. Satu sistem yang disebut dengan izin Selective Technique Without Replacement, STWR, di mana peserta-peserta ini dipilih secara random, secara rawak saja. Apa yang saya nak dapat penjelasan daripada kerajaan, daripada Menteri, adakah kerajaan sedar pemilihan secara ini, yang dibuat secara ini, menyebabkan berlakunya peserta-peserta yang terpilih itu terdiri daripada pelbagai latar belakang, termasuk latar belakang pendidikan, latar belakang sosial, latar belakang keluarga, dan apabila mereka berada di kem PLKN ini, pihak kem menghadapi masalah untuk menerapkan modul-modul yang telah ditetapkan. Setengahnya, saya berpengalaman melawat kem yang mana kebanyakan ataupun ramai pesertanya daripada kawasan saya. Saya dapati bahawa ada pesertanya yang tidak pernah bersekolah langsung. Sebahagiannya bekerja sebagai buruh, memikul beras-beras yang diselundup daripada kawasan sempadan negara. Menyebabkan apabila mereka berada di sana, mereka menghadapi suatu cultural shock, kejutan budaya, berlaku pergaduhan, berlaku macam-macam perkara yang tidak diingini di kem itu. Adakah, soalan saya, adakah kerajaan bersedia mengkaji semula sistem pemilihan ini, dan pada masa yang sama, adakah kerajaan bersetuju subjek tata rakyat yang sebelum ini diajar di sekolah-sekolah dicadangkan atau tidak dicadangkan diadakan semula? Saya ada tanya soalan ini secara bertulis, telah ada jawapannya. Kerana saya, pada saya, subjek tata rakyat ini merupakan antara ciri-cirinya sama dengan modul yang diajar di kem-kem PLKN ini. Mohon penjelasan. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat, sahabat saya Yang Berhormat Kota Baru. Untuk makluman Yang Berhormat, sememangnya di dalam pelaksanaan PLKN sebelum ini, kita mengambil pelatih-pelatih adalah secara random ataupun rawak, dengan mengambil jumlah kelahiran 500 ribu setahun, dan daripada 500 ribu itu akan dipilih lebih kurang 100 ribu setahun untuk menjalani latihan PLKN. Tetapi di dalam program transformasi yang telah pun dicadangkan ini, dan saya harap akan dapat diluluskan oleh pihak kabinet untuk peringkat akhirnya, pendekatan-pendekatan baru akan digunakan untuk menambah baik. Misalnya dalam pengambilan pelatih-pelatih ini, ianya disasarkan berasaskan kepada rasio, iaitu melibatkan 7, bagi tahun 2016 kita akan mengekalkan 70% compulsory dan 30% lagi adalah secara sukarela. Dan 2017 40% sukarela, 60% compulsory. 2018 kita harap 50% compulsory, 50% lagi adalah sukarela. Dan dalam tahun 2019 kita berharap dapat mengambil peserta-peserta 100% adalah terdiri daripada mereka-mereka yang akan datang secara sukarela. Dan tumpuan kita ialah kepada mereka-mereka yang tidak ada peluang untuk masuk ke universiti,
dan tujuan kita ialah untuk membolehkan mereka diberikan peluang di dalam PLKN ini, bukan sahaja untuk mendapatkan latihan berkaitan dengan patriotism dan perpaduan, tetapi selebihnya kita gunakan ianya sebagai satu tempat bagi mereka mendapatkan latihan-latihan kemahiran seperti mana yang telah kita jelaskan tadi, kerana keperluan modal insan kita yang berkemahiran ini amatlah tinggi untuk membolehkan kita menjadi sebuah negara maju pada tahun 2020, dan sasaran untuk menambah modal insan yang berkemahiran ini untuk mengisi keperluan ekonomi negara kita adalah sangat-sangat kita yang perlu kita lakukan daripada sekarang, dan sebab itu ianya adalah merupakan satu pendekatan baru yang kita harap dapat memenuhi kehendak tersebut. Dan perkara lagi yang berhormat telah bangkitkan sebentar tadi berkaitan dengan subjek tata rakyat seperti mana dikatakan tadi, saya percaya subjek tata rakyat ini kalau diperkenalkan semula di peringkat sekolah adalah merupakan satu subjek yang baik seperti mana yang yang berhormat cadangkan, dan saya percaya Kementerian Pendidikan atau pelajaran dapat melihat perkara ini semula, dan apa yang kita terapkan di peringkat PLKN ini adalah merupakan elemen-elemen kenegaraan, pembinaan karakter dan juga berkaitan dengan integrasi yang merupakan satu perkara yang penting yang kita ingin lihat rakyat kita, supaya mereka ini adalah merupakan warga negara yang baik untuk masa depan negara kita, kerana dalam kita ingin mencapai kemajuan, kita mahu rakyat Malaysia khususnya generasi baru kita mempunyai jati diri yang tinggi dan mampu untuk menjadi mengemudi negara kita dengan lebih baik, supaya bukan sahaja kita menjadi negara maju, tetapi yang penting sekali rakyatnya mempunyai sahsia ataupun mempunyai disiplin dan mempunyai karakter yang sesuai dengan sebuah negara maju. Itu saja. Terima kasih Yang Berhormat. Yang Berhormat Tan, Yang Berhormat Tuaran. Terima kasih Datin Pertua. Sebelum membuat soalan tambahan, saya ingin mengalulukan kehadiran Pergerakan Pemuda APO di Dewan Yang Mulia pada pagi ini. Datin Yang Pertua, Yang Berhormat Timbalan Menteri, sejak 10 tahun yang lalu, kerajaan telah membelanjakan hampir 5 bilion dalam PLKN. Dan saya adalah salah satu ahli jawatan kuasa pilihan khas parlimen pada ketika akta PLKN ini diubah dahulu. Dan kita telah menjelajah di seluruh negara, dan juga kita telah melewat beberapa buah negara mempelajari, melihat apakah elemen-elemen yang harus ada di dalam modul PLKN ini. Dan setelah 10 tahun kita lihat bahwa tidak ada apa perubahan, tidak ada kesan PLKN ini. Saya mencadangkan supaya tutup saja, tidak perlu. Dan seperti mana dicadangkan tadi daripada Yang Berhormat Ketua Baru, sebenarnya mata pelajaran CV, mata pelajaran tata negara itu diperkenalkan kembali di sekolah, dan ini barangkali lebih berkesan, lebih murah. Dan dalam keadaan di mana sekarang ini keutamaan kerajaan dari segi perbelanjaan keuangan ada yang lebih mendesak, jauh lebih mendesak, sebab keuangan kita, pungutan hasil kita ya memerlukan banyak perbelanjaan dalam hal lain. Saya cadangkan tutup saja PLKN ini. Saya mohon pandangan daripada Yang Berhormat Timbalan Menteri, apakah ini sesuatu yang wajar yang perlu diambil oleh pihak kerajaan. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Tuaran. Walaupun cadangan Yang Berhormat itu nampak begitu drastik, tapi saya ingin nyatakan di sini bahawa program ini yang telah dibuat semenjak 10 tahun yang lalu sememangnya adalah merupakan satu usaha yang telah dibuat oleh kerajaan bagi memastikan beberapa objektif-objektif dapat dicapai, khususnya yang terkandung di dalam akta latihan khidmat negara yang seperti mana yang saya jelaskan tadi, iaitu berusaha untuk mewujudkan masyarakat Malaysia berbilang kaum untuk menjadi sebuah
satu golongan masyarakat yang bersatu padu dan juga mempunyai semangat patriotisme yang tinggi. Untuk mengatakan bahawa kita tidak mencapai matlamat itu sebenarnya adalah tidak benar. Kerana saya ingin nyatakan di sini bahawa dalam tempoh pelaksanaan PLKN, kita juga membuat kajian-kajian dari masa ke masa. Bahawa daripada model, daripada apa yang telah kita laksanakan ini, misalnya yang telah dibuat oleh Universiti Kebangsaan Malaysia, menunjukkan bahawa tahap pencapaian PLKN ini adalah melebihi daripada 80%. Dan ini adalah asas yang telah kita jadikan untuk membolehkan program ini diteruskan. Dan bagi mereka yang tidak tidak pernah ataupun tidak pun mempunyai peluang untuk berinteraksi dengan pelatih-pelatih, mungkin mereka tidak mengetahui. Tetapi saya telah mengadakan banyak interaksi dengan pelatih-pelatih dan saya mendapati bahawa memang mereka mendapat faedah daripada program ini. Malah apabila kita mengadakan dalam makmal transformasi ini, kita juga melibatkan ibu bapa. Ramai juga ibu bapa yang mengharapkan supaya program ini dapat diteruskan kerana mereka juga dapat melihat bahawa banyak perubahan-perubahan positif yang telah berlaku khususnya kepada anak-anak mereka, dan belia-belia ini menjadi lebih bertanggungjawab, mereka lebih berdisiplin. Dan ini adalah merupakan usaha kita. Kerana saya ingin nyatakan di sini, program yang kita laksanakan di peringkat sekolah sekarang adalah tidak mencukupi. Kerana saya dipahamkan hanya dalam tempoh satu minggu, mereka hanya dapat didedahkan dengan program ini dalam satu jam sahaja. Itu yang saya diberitahu. Jadi apabila satu jam, apakah yang mereka boleh pelajari? Dan satu masalah education system di Malaysia, ianya adalah terpisah-pisah. Kita mempunyai sekolah kebangsaan yang terdiri ramai daripada masyarakat Bumiputera, dan kita juga ada sekolah jenis kebangsaan Cina dan Tamil yang kebanyakannya menyebabkan rakyat kita terpisah. Oleh sebab itu, peluang di dalam PLKN ini akan memberikan mereka ruang untuk dapat bersama-sama, dan itu adalah matlamat kita untuk melihat rakyat Malaysia bersatu padu dan dapat menjadi sebuah negara, rakyat Malaysia yang benar-benar cintakan negaranya. Jadi saya tidak bersetuju dengan cadangan yang berhormat untuk menutup PLKN ini. Mungkin cadangan berhormat itu adalah merupakan cadangan pribadi, tetapi kita membuat kajian berdasarkan kepada hasil kajian yang kita buat dan kita mendapati ianya memang berfaedah kepada generasi muda kita di masa akan datang. Terima kasih. Secempur dia Muhammad Tuan Nik Muhammad Abdul bin Nik Abdul Aziz. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Soalan saya nama mana? Ya, sila Yang Mak Menteri. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Saya mohon untuk menjawab soalan daripada Yang Berhormat Pasir Mas, bersekali dengan soalan daripada Yang Berhormat Ulu Ranjang, nombor 15 bertarikh pada 11 Jun 2015 kerana berkaitan dengan perkara yang bola sepak. Ya, sila Yang Berhormat. Untuk makluman Yang Berhormat, tugas untuk membangunkan sukan bola sepak adalah di bawah tanggungjawab Persatuan Bola Sepak Malaysia, FBM. Walau bagaimanapun, kerajaan melalui Kementerian Belia dan Sukan banyak membantu dalam aspek pembangunan dan kewangan dalam meningkatkan lagi keberkesanan program pembangunan bola sepak negara. Selain pensuasan Liga Bola Sepak Malaysia yang akan dilaksanakan oleh Persatuan Bola Sepak Malaysia bermula 2016, sebagai kementerian yang bertanggungjawab kepada pembangunan dan prestasi sukan di negara ini, KBS telah menyediakan satu plan pembangunan bola sepak negara PPBN yang bertujuan untuk memastikan pembangunan pemain, kejurulatihan, kemudahan dan pertandingan dilaksanakan secara berterusan di peringkat akar rumbi. Sasaran utama PBBN ini adalah untuk menyediakan satu landasan bagi mengilap bakat pemain-pemain yang berumur antara 7 hingga 17 tahun ke arah melahirkan wira bola sepak negara dan memartabatkan pasukan kebangsaan satu hari nanti. Tuan Yang Dipertua, dalam usaha meningkatkan mutu sukan bola sepak,
sehingga kini belum ada R&D spesifik untuk sukan bola sepak. Walaubagaimanapun, Kementerian melalui Institut Sukan Negara telah menghasilkan beberapa peralatan dan aplikasi yang boleh membantu semua atlet termasuk atlet bola sepak untuk meningkatkan prestasi dalam binaan latihan, peningkatan prestasi dan pemantauan kemajuan dalam latihan, contohnya peralatan psikologi dan timing gate dengan izin. Di bawah plan pembangunan bola sepak negara ini juga, pembangunan kejurulatihan diberikan nafas baru dengan memperkasakan kuantiti serta kualiti jurulatih-jurulatih terutamanya di peringkat remaja berumur 7 hingga 17 tahun. Minat dan komitmen menjadi faktor penting bagi memilih jurulatih-jurulatih sepenuh dan separuh masa di pusat-pusat latihan PBBN. Mereka yang terpilih di bawah PBBN akan diberi peluang mendapatkan lesen-lesen kejurulatihan AFC dan FIFA. Sekian, terima kasih. Yang Muhammad Pasimas. Terima kasih Yang Dipertua dan terima kasih Datuk Menteri atas jawapan yang diberikan. Hari ini soalan saya berkenaan dengan bola sepak, dan kita tahu bahawa kita berada dalam keadaan yang agak murung dengan perkembangan bola sepak negara. Walaupun kita berslogankan Malaysia boleh sejak berapa lama, tapi bola sepak ni tak pernah boleh kita. Itu masalah yang kita sedia maklumlah. Dan dalam ucapan Yang Amat Berhormat pekan dalam RMK 11 baru ni, Yang Amat Berhormat ada menyentuh mengenai perkembangan sukan bola sepak di mana dia akan jadikan Universiti Teknologi ya, Universiti Teknologi Malaysia sebagai tempat untuk perkembangan bola sepak negara. Soalan saya, dengan kedudukan ranking yang agak teruk, tidak konsistennya bola sepak negara kita, naik setapak kemudian turun tiga tapak, begitulah keadaan dia. Kita masih belum melepasi tahap konsistensi perkembangan bola sepak negara. Soalan saya, mudah Yang Berhormat, untuk tempoh 5 tahun ini yang dianggap lonjakan menuju negara maju, mampukah Yang Berhormat Menteri memberi jaminan bahawa dalam tempoh 5 tahun ini ada lonjakan untuk bola sepak negara kita supaya kita mampu bergerak semaju negara kita sebagai negara maju pada tahun 2020? 5 tahun yang lepas. Terima kasih. Terima kasih Tuan Yang Dipertua, terima kasih Yang Berhormat. Saya sendiri setuju dengan pandangan dan pendirian Yang Berhormat terhadap mutu bola sepak negara kita. Kalau kita lihat sejarah, ada satu ketiga kita setaraf dengan Korea Selatan ataupun kita lebih baik daripada Korea Selatan, dan hari ini kita lihat satu situasi Korea Selatan tah ke pertandingan antarabangsa dan kita masih tak lepas ranking Asia dan Asia. Pada masa yang sama yang Tuan Yang Dipertua, kita lihat kalau kita banding dengan negara-negara barat, negara-negara barat apabila prestasi sesuatu pasukan bola sepak kebangsaan tidak begitu memuaskan, hanya mereka menuduh atau menunjukkan kemarahan terhadap jurulatih ataupun pemain. Tetapi kedudukan di negara kita jauh berbeza sikit. Di sini inilah satu-satunya negara apabila pemain tidak menunjukkan prestasi cemerlang, jurulatih, pegawai, menteri, kerajaan semua dituduh, dimarah oleh rakyat. Walau bagaimanapun, kita lihat, saya setuju apa yang disebutkan oleh Yang Berhormat tadi. Skuad utama bola sepak kebangsaan sedang mengalami kejatuhan prestasi jika diukur berdasarkan ranking ke-166 yang dikeluarkan oleh FIFA pada bulan Mei 2015 yang lalu. Kejatuhan ranking bola sepak ini adalah disebabkan oleh skuad bola sepak negara kita telah tewas dalam beberapa siri perlawanan persahabatan antarabangsa yang diambil kira dalam perkiraan menentukan ranking bola sepak oleh pasukan bola sepak dunia FIFA. Bagi perancangan jangka pendek, Kementerian berharap pihak Persatuan Bola Sepak FAM dapat mengkaji pemilihan persatuan pasukan-pasukan yang akan kita hadapi bagi perlawanan persahabatan antarabangsa, sama ada untuk tujuan pendedahan kepada pemain ataupun meningkatkan semula ranking bola sepak negara. Walau bagaimanapun, seperti mana yang disoalkan oleh Yang Berhormat mengenai jaminan di dalam Dewan Yang Mulia ini, nak bagi jaminan senang Yang Berhormat. Tetapi yang penting
Semua harus memainkan peranan, termasuk jurulatih, FAM, untuk menteri dan jemaah menteri yang dipertanggungjawabkan untuk menjaga sukan. Bukan susah nak bagi jaminan, tetapi ini adalah tanggungjawab bersama semua pemain, jurulatih, pegawai-pegawai, FAM dan sebagainya. Walau bagaimanapun, sebagai kementerian yang dipertanggungjawabkan untuk menjaga sukan, kita telah mengambil beberapa langkah positif untuk memastikan kita mencapai sasaran di mana kerajaan telah menubuhkan tabung pembangunan bola sepak negara pada tahun 2010 bagi melaksanakan program pembangunan bola sepak negara, dan telah dibagikan kepada dua pelan tindakan, fasa 1 dan fasa 2. Dan bagi fasa 1, pelan perancangan yang ditetapkan bagi fasa 1 pelan pembangunan bola sepak negara untuk tempoh 2014 hingga 2020 ialah memperkenalkan DNA bola sepak negara, memperhebatkan penyertaan dan pertandingan untuk pemain-pemain dari umur 7 hingga 17, menstruktur semula pentadbiran dan pengurusan program pembangunan, keempat, mempertingkatkan penyelarasan antara pemegang taruh terutamanya KBS, KPM dan FAM, kelima, memperkasakan pembangunan kejurulatihan, dan keenam, menyediakan kemudahan asas yang mencukupi di semua pusat-pusat latihan. Bagi fasa kedua, tumpuan perancangan fasa 2 pelan pembangunan bola sepak negara untuk tempoh 2012 hingga 2030 adalah melaksanakan pengauditan dan penilaian program fasa 1, melengkapkan ekosistem pembangunan bola sepak sejajar dengan keperluan era profesional. Ketiga, menstabilkan program bola sepak dengan berternas dan DNA bola sepak negara. Sekian, terima kasih. Ya, Majlantut. Terima kasih Datuk Seri Doktor Yang Dipertua. Saya ingin bertanya Yang Berhormat Menteri, apakah yang menyebabkan bakat-bakat bola sepak yang ada di negara kita ini berkurangan, ada kaitan dengan kemudahan-kemudahan yang ada di seluruh negara? Kalau satu ketika dulu bola sepak ni diminati sehingga ke ceruk kampung kerana kemudahannya ada. Jadi persoalan saya, adakah kementerian mempunyai peruntukan yang mencukupi bagi menggerakkan aktiviti generasi muda khususnya dalam bidang sukan dan permainan, termasuk kemudahan-kemudahan sukan dan permainan di luar-luar bandar dan juga di bandar-bandar kecil di seluruh negara? Terima kasih. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Kita lihat kini kerajaan telah memberi pelbagai bantuan untuk memastikan kemudahan-kemudahan asas ataupun kemudahan-kemudahan asas dilengkapi hampir di setiap daerah. Hari ini kita lihat buat masa kini kita dah ada 4 buah sekolah sukan Malaysia, iaitu SSM, iaitu Sekolah Sukan Bukit Jalil Kuala Lumpur, Sekolah Sukan Tuanku Mahkota Ismail Bandar Penawar, Sekolah Sukan Malaysia Pahang dan Sekolah Sukan Malaysia Sabah. Dan kerajaan juga telah memberi peruntukan yang besar untuk menubuhkan satu Akademi Bola Sepak Negara Moktadari, di mana kerajaan telah membina sebuah Akademi Bola Sepak Kebangsaan di Gambang Pahang dengan kos 20 juta dalam usaha melahirkan pemain bola sepak negara yang berkualiti. Akademi Moktadari telah dilengkapi dengan kemudahan-kemudahan setaraf dengan sekolah berasrama penuh bagi menampung program-program perbelanjaan setempat untuk semua pemain-pemain. Pada masa yang sama, saya yakin dengan mensuastakan Liga Malaysia pada tahun 2016, mungkin klub-klub sendiri yang akan berdaftar dan melengkapi dengan kemudahan-kemudahan asas seperti negara-negara barat kini. Sejemput Yang Berhormat Datu Ahmad Jazlan bin Yaakob. Tuk Sri Yang Dipertua, soalan saya nombor 7. Ya, sila Yang Mak Menteri. Terima kasih Tuan Yang Dipertua dan terima kasih kepada Yang Berhormat Bermacam. Tuan Yang Dipertua, Kementerian Pemuda Wanita, Keluarga dan Masyarakat telah mengumpul dasar dan pelan tindakan orang-orang upaya yang telah diluluskan pada 21 November 2007. Pengkubalan dasar ini adalah sejajar dengan konvensyen mengenai hak OKU
yang telah ditandatangani oleh negara pada tahun 2008 dan seterusnya diratifikasi pada tahun 2010. Dasar ini menjadi asas kepada kesamaan hak dan peluang kepada OKU bagi penyertaan penuh dan efektif OKU dalam masyarakat. Bagi memastikan pelaksanaan 28 strategi yang digariskan di bawah dasar OKU dengan lebih berkesan, kerajaan kita telah menyediakan plan tindakan OKU. Plan ini penting kerana pelaksanaan dasar OKU yang diterjemahkan dalam bentuk projek, program dan aktiviti melibatkan pelbagai kementerian, agensi kerajaan, pertubuhan bukan kerajaan, NGO, pihak swasta, ahli akademik, pakar perubatan, pekerja sosial dan masyarakat keseluruhannya. Selaras dengan komitmen terbaru negara di peringkat antarabangsa melalui penerimaan terhadap Incheon Strategy to Make the Right Real for Persons with Disabilities in Asia in the Pacific pada tahun 2012, serta dengan dikira faktor di mana pelan tindakan OKU sedia ada telah memasuki tahun ke-7 pelaksanaannya, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat sedang di peringkat akhir semakan semula pelan tindakan OKU yang sedia ada bagi memperkemaskan lagi strategi pelaksanaannya bagi tempoh 2015 hingga 2022. Plan tindakan yang baru dijangka akan diangkat untuk pertimbangan kerajaan pada tahun ini juga. Langkah ini merupakan salah satu strategi kerajaan untuk memperkukuhkan lagi kerangka dasar yang sedia ada dalam usaha kita untuk mengarus perdanakan OKU serta memastikan penyertaan efektif mereka di dalam masyarakat. Di samping itu, pelan tindakan OKU yang baru ini akan menyokong dan memperkukuhkan pelaksanaan program-program di bawah rancangan Malaysia yang ke-11, RMK-11, yang telah dibentang di Dewan Yang Mulia ini pada 21 Mei yang baru lalu. Dengan hasrat untuk memperkukuhkan lagi kesejahteraan OKU, RMK-11 antara lain menyasarkan penumbuhan penambahan 7 buah pusat kehidupan berdikari ataupun Independent Living Center di seluruh negara dengan kerjasama pihak pertubuhan bukan kerajaan NGO bagi memperluaskan akses kepada pendidikan dan latihan kemahiran kepada golongan OKU. Selain itu, penyertaan OKU dalam sektor awam juga akan dipegiatkan untuk mengisi lebih 16,000 jawatan dalam sektor awam melalui pertimbangan khas. Komitmen yang diberikan oleh kerajaan ini adalah untuk menggalakkan integrasi serta penyertaan penuh dan efektif OKU dalam masyarakat. Seterusnya, sama-sama menyumbang kepada pembangunan negara kita. Tuan Yang Dipertua, berdasarkan World Report on Disability 2011 yang diterbitkan oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO dan Bank Dunia, ada dilaporkan bahawa kira-kira 15% daripada rakyat sesebuah negara itu terdiri daripada golongan OKU atau mereka yang hidup dengan ketidakupayaan tertentu. Berdasarkan kepada jumlah penduduk negara ini pada tahun 2014, iaitu seramai 30.1 juta orang, maka dianggarkan 4.5 juta orang adalah terdiri daripada golongan OKU. Hingga 7 Mei 2015, OKU yang berdaftar dengan JKM melalui sistem maklumat orang kurang upaya ataupun SMOKO adalah seramai 337,817 orang. Terima kasih. Yang Hormat Macang. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Pada pembentangan rancangan Malaysia yang ke-11 oleh Yang Berhormat Perdana Menteri, sebagaimana yang disebut oleh Yang Berhormat Menteri sekejap tadi, seramai 16,000 golongan OKU akan mendapat peluang pekerjaan dalam sektor awam. Dan kita mengucapkan tahniah kerana langkah ini adalah langkah yang begitu baik oleh kerajaan di dalam usaha membela golongan kurang upaya ini. Mengikut rekod Jabatan Tenaga Kerja setakat Disember 2014, hanya 4,147 orang OKU mendapat pekerjaan di pelbagai sektor. Soalan saya, adakah jumlah ini sebenarnya telah mencapai sasaran 1% sebagaimana dasar 1% peluang pekerjaan yang telah ditetapkan oleh kerajaan? Dan kita dapati hanya 8 agensi saja yang terlibat di dalam mengambil OKU ini sebagai pekerja mereka. Dan daripada jumlah 16,000
yang telah disebut oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri minggu lepas, yang disasarkan oleh kerajaan di dalam tempoh 5 tahun rancangan Malaysia, adakah sebenarnya ini jumlah ini melebihi daripada tahap 1% ataupun memang mencukupi pada tahap 1% sebagaimana yang disasarkan oleh kerajaan? Terima kasih. Dan sebelum minta maaf Datuk Yang Pertua, sebelum itu saya mengucapkan selamat datang kepada guru-guru kafar daripada PPD Parlimen Macang. Terima kasih. Terima kasih kepada Yang Berhormat Macang, dan saya ucapkan tahniahlah kepada Yang Berhormat Macang di atas keprihatinan beliau terhadap nasib dan usaha untuk membela orang kurang upaya ini. Saya pertama ingin menjawab tentang 16,000 itu. Untuk makluman Yang Berhormat dan juga Dewan Yang Mulia ini, jumlah 16,000 yang disebutkan oleh Yang Berhormat, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada pembentangan RMK ke-11 ialah merupakan sasaran 1% keseluruhannya bilangan penjawat sektor awam yang ada pada ketika ini. Dan kita mensasarkan jumlah 1% itu akan dapat kita capai dalam tempoh 5 tahun rancangan Malaysia ke-11 ini. Tuan Yang Dipertua, untuk kita capai ini, mengikut perkiraan kita, untuk kita capai 1% ini, kalau kita tengok bahwa kita akan perlu mengisikan 2,586 setahun purata dalam tempoh 5 tahun yang akan datang ini. Jika ini dapat kita lakukan, maka kita akan capai 1% itu. Tapi tentulah harapan kita dan hasrat kita di kementerian ini dan kerajaan ini, ya kita akan dapat lebih daripada 1% itu. Dan sebagai permulaannya, kita perlu memastikan 1% itu kita capai. Apa yang berlaku pada masa ini Yang Berhormat Dewan Yang Mulia ini, bahwa apa yang disebutkan oleh Yang Berhormat tadi ada 4,000, sebenarnya kita ada setakat ini 3,341 di sektor awam yang telah pun mendapat pekerjaan. Jumlah ini belum lagi mencapai sasaran 1% itu. Di peringkat sektor swasta pula, kita juga ada 4,147 orang yang telah pun bekerja. Ini juga adalah satu jumlah yang masih kita rasakan kecil. Artinya perjuangan kita itu masih jauh lagi untuk kita mencapai 1%. Untuk itulah maka Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah memberitahu bahwa untuk kita capai ini, kita akan menggunakan pertimbangan khas. Pertimbangan khas inilah yang akan kita pastikan, nanti kita akan bincang lagi dengan JPA dan berbagai jabatan dan agensi kerajaan. InsyaAllah kita akan adakan satu pasukan khas di dalam kementerian kita untuk bekerjasama, berbincang lagi dengan pihak-pihak yang tertentu bagi pastikan kita akan dapat capai sasaran kita sekurang-kurangnya 1% itu. Jadi dalam dewan ini banyak kementerian, banyak agensi yang ada di sini. Saya bagi pihak kementerian dan bagi pihak OKU mintalah supaya semua ini mengambil kira apa yang telah disebutkan tadi, pertimbangan khas ini, dan pastikan setiap kementerian selain daripada 8 agensi itu. Saya ingin jelaskan di sini ya, bukan 8 agensi saja yang mengisi, cumanya 8 agensi saja yang telah capai 1%. Ada banyak agensi juga yang telah mengisi, termasuk kerajaan-kerajaan negeri, cumanya belum sampai lagi 1% itu. Jadi saya mintalah supaya semua pihak mengambil kira perkara ini dan pastikan, isikan, berikan pertimbangan khas kepada semua OKU kita yang telah mendapat pelajaran, yang telah dilatih, supaya mereka juga dapat mendapat pekerjaan di dalam sektor awam, begitu juga di sektor swasta. Terima kasih. Ya, Muhammad Lanang. Terima kasih, Dato' Sri Speaker. Saya ingin minta penjelasan atau jawapan dari Timbalan Menteri tentang pusat jagaan OKU atau rumah OKU yang terdapat di Sarawak. Dan kerana banyak OKU hanya mendapati bantuan kewangan sebanyak RM300, dan ini adalah tidak
mencukupi. Dan saya mendapati ada 11 buah pusat institusi untuk melatih dan menjaga OKU di Malaysia, tetapi tidak terdapat di Taman Sinar Harapan di Sarawak. Saya ingin tanya sama ada kementerian ada rancangan untuk mendedahkan perkhidmatan Taman Sinar Harapan di Sarawak untuk rancangan Malaysia ke-11 ini. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Lanang yang juga prihatin tentang nasib orang-orang upaya adalah di antara sasaran di kementerian kita. InsyaAllah saya akan teliti nanti sama adakah termasuk untuk menubuhkan di negeri Sarawak. Saya yakin oleh karena Yang Berhormat Menteri datang daripada Sarawak, beliau akan memberikan juga tumpuan selain daripada seluruh Malaysia, masuk jugalah negeri Sarawak insyaAllah. Dan beritahu kami jika ada mana-mana institusi yang tidak dapat bantuan daripada kerajaan, kerana memang kita memberikan bantuan kepada institusi-institusi orang-orang upaya dan lain-lain lagi yang memberikan latihan. Sebab itulah dalam rancangan Malaysia ke-11 ini pun kita perhatikan bahawa Yang Berhormat Perdana Menteri telah mengatakan kita akan menubuhkan 7 lagi pusat untuk membantu orang-orang upaya ini berdikari dengan kerjasama pihak NGO, menunjukkan bahawa kita memang ingin sangat untuk bekerjasama dengan semua pihak termasuklah pihak NGO supaya OKU kita ini boleh berdikari. So jangan bimbang Lanang, memang kita menjaga semua rakyat kita di mana juga mereka berada. Terima kasih. Sijemput Yang Muhammad Dr. Cik Rosli bin Jemat. Terima kasih Dato' Seri Yang Bertuah. Soalan saya soalan nombor 8. Terima kasih. Ya. Sila Yang Mak Menteri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi Dato' Yang Bertuah. Terima kasih kepada Hulu Langat yang bertanya soalan kepada kementerian berhubung dengan kereta elektrik dan perancangan kerajaan. Datuk Yang Dipertua, kerajaan telah menyediakan peruntukan di bawah Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI bagi pembangunan pelbagai jenis projek kepada para penyelidik di negara ini. MOSTI melalui Science Fund telah meluluskan satu projek di bawah bidang electric vehicle kepada Universiti Melaya pada tahun 2014. Projek tersebut adalah berkenaan fuel cell for electric motor vehicle application untuk tempoh 30 bulan penyelidikan dengan peruntukan yang diluluskan sebanyak 221,000. Buat masa ini status projek tersebut adalah dalam fasa kajian awal. Datuk Yang Dipertua, yang keduanya, Dasar Automotif Negara 2014 di bawah Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI menekankan kepentingan pembangunan dan pemasangan kereta elektrik di Malaysia sekaligus meletakkan sasaran untuk menjadikan Malaysia sebagai pusat automotif serantau bagi kenderaan cekap tenaga Energy Efficient Vehicle EEV menjelang tahun 2020. Berpandukan pada aspirasi ini, Proton selaku syarikat nasional telah menjalankan beberapa penyelidikan dan pembangunan R&D berkaitan teknologi kereta elektrik. Berlainan dengan pembangunan kereta konvensional, pembangunan kereta elektrik memerlukan reka bentuk dan platform yang khusus bagi menampung jumlah bateri yang diperlukan untuk memberikan jarak pemanduan yang jauh. Platform terbaru Proton ialah platform model Iris telah dibangunkan dengan ciri-ciri khusus untuk menampung keperluan pembangunan kereta elektrik nasional. Hingga kini pembangunan kereta elektrik Proton masih di tahap prototype dan sedang melalui beberapa ujian validasi yang intensif bagi memastikan kualiti, ciri-ciri keselamatan dan prestasi kereta yang memenuhi perwayan antarabangsa dan kehendak pelanggan serta pada harga yang berpatutan.
Proton juga menghadapi cabaran-cabaran yang sering dihadapi oleh syarikat-syarikat penggilang peralatan asal, original equipment manufacturer, OEM, yang lain dalam membangunkan teknologi baru, seperti yang dihadapi oleh syarikat Nissan yang mengeluarkan Nissan Leaf. Begitu juga dengan Mitsubishi dengan kereta elektrik iMiUV, iaitu kos pengeluaran yang tinggi dan tempoh penyelidikannya lama. Justru itu kerajaan terus menyokong penuh usaha syarikat kereta nasional dalam membangunkan kereta elektrik. Usaha sama yang rapat antara pihak kerajaan, pengeluar kereta elektrik, pembekal utilities dan pihak berkepentingan yang lain sangat diperlukan bagi mempromosikan penggunaan kereta elektrik sekaligus menjadikan Malaysia di antara peneraju dan juga pengeluaran kereta elektrik di negara ASEAN, selaras dengan pelan tindakan mobiliti elektrik negara yang sedang disediakan oleh Kementerian Tenaga, Teknologi Hijau dan Air. Terima kasih. Terima kasih Muhammad. Hadirin Muhammad, setakat itu sesi pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan untuk pagi ini. Aturan urusan mesyuarat dan usul-usul.